Boleh kodok kita minat orang bukan Islam? Ada kata makruh, ada kata haram. Hamba sebut dah dulu kerana orang Islam sentiasa mengajak kita kepada kekufuran dan maksiat. Suka kepada BTS. Suka kepada Korea. Suka kepada K-pop. Ada K-pop kata, mari-mari mengaji fardu ain. Ada kan ni? Ada kan ni tu? Tamu semua ajak kepada maksiat, ajak kepada berzina, ajak kepada goni, ajak kepada gapo. Jadi kalau tak jadi kafir pun jadi minat kepada maksiat. Pemain bola sepak kau gapo dia ikutlah. Kerana orang kafir ni sentiasa mengajak kepada maksiat ataupun mengajak kepada kekufuran. Kebanyakannya lah. Ada. Saing orang kafir tu ajak kita balas kau jarang sangat. Maka ulama kata ada kata makruh, ada kata haram minat kepada orang kafir. Pasal tak silap ambo dalam iknok. Iknok syarah kepada mata Fatu Qori tu iknok tengok dalam bajuri alal iknok tu dia ada syarah panjang lebar masalah baca dalam bab perang jihad. Nabi pernah tegur sahabat-sahabat yang ibu bapa dia masih kafir. Maka sahabat pergi perang dalam keadaan macam tak sungguh. Engko keluarga dia. Maka Nabi kata jangan ada perasaan saya kepada orang yang kafir dengan Allah. Mu saya lagi dia kafir dengan Allah Taala. Dia lawan Allah Taala mu saya lagi. Kalau saya pasti boleh kira lagi ni dia kafir. Dan tidak salah kalau kita orang Islam bercita-cita kepada orang kafir masuk Islam. Orang sama saya ke dia dengan cara ambo bercita-cita supaya dia dapat hidayah. Itu tak apa gitu. Tapi kalau saya dengan kekufuran dia pun hamba tak sedia ubah diri dia, tapi hamba saya juga. Ini masalah.